Alhamdulillah Ya, hebat eh, masjid tuan-tuan ni Ya, subhanallah Saya pertama kali main masjid je ni Ya, atas kayangan ya Subhanallah Korban buat di mana? Korban Oh, ada tempat korban ya Oh, tempat parking ya? Oh, situ Oh, Masya Allah, subhanallah Alhamdulillah Jadi saya sampai awal tadi, pukul 6 petang Saya dah sampai lah tak tahu nak pergi mana pergi gardens lah tuan-tuan ha Mac Valley ni jalan ronda situ tuan-tuan tak tahu nak buat apa baik tuan-tuan yang saya muliakan alhamdulillah tak lama lagi kita nak sambut Ramadan nampak muka akak-akak ni berseri je nampak ni maklumlah nak puasa okey tapi ada juga yang serabut dia muka dia aku rasa baru je aku puasa Ramadan dah datang balik dia orang ni betul ke kalender? Dia tanya pula tuan-tuan. Kalender -tuan, tu betul ke tidak? Okey. Sebab tu dia ada satu lagu. Lagu tentang Ramadan ni. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ha, kan? Ada orang yang tiba-tiba Ramadan. Ha, dia pun parah juga ni tuan-tuan. Parah ni, parah ni. Tiba-tiba je puasa. Tak sangka-sangka pun. Ha, tak nak. Baik. Jadi tuan-tuan. Di antara orang yang paling berseri bila datang bulan Ramadan, yang paling ceria wajahnya ialah peniaga-peniaga pasar Ramadan yang telah mendapat tapak. Berseri sungguh wajah mereka, tuan-tuan. Yang mana faham-faham, tak faham sudah. Kenapa kita menanti-nantikan Ramadan al-Mubarak? Kenapa kita selalu sangat menantikan bulan Ramadan? Ada orang panggil bulan puasa, ada orang panggil bulan Ramadan, mana-mana pun boleh, silakan. Kerana terdapat keistimewaan-keistimewaan yang khusus Allah Taala bagi hanya di dalam bulan Ramadan saja. Sebab itu tuan-tuan, kita kena ingat bulan-bulan Hijrah, bulan-bulan Hijriah, tahun Hijriah sebab di dalam bulan-bulan Hijriah itu ada keistimewaan kalau kita hanya duk ingat bulan orang putih saja, apa yang kita ingat bulan Januari? Apa yang Kak Sung ingat bulan Januari? Tak tahu. Bulan Februari apa ingat? 14 hari bulan je lah. Okay. Kita ingat Februari itulah, dia Di bulan Februari. Itu yang kita ingat. Dan mulanya cinta bersemi. Itu yang kita ingat. Tuan dan kehadiran bulan Mac. Apa kita ingat? April. Apa ingat? April full lah. April full sajalahnya kita ingat. Mei, 13 Mei. Itu sajalahnya kita ingat. Tetapi bila datangnya bulan-bulan Hijriah, kita ingat macam-macam. Ni bulan Syaban ni. Eh. Ada satu saat yang istimewa dalam bulan Syaban. Nama dia Nisfu Syaban akan diangkat segala amalan kita, ditutup amalan kita, dibuka catatan yang baru pada malam pada malam nisfu syaban. Ha, sebab tu kena buat ibadat makin banyak ibadat untuk kita nak jadikan penutup yang baik pada perkiraan ataupun pada penulisan amalan kita. Bila datang bulan Rejab yang lepas kita teringat Isra Mikraj, bila datang Rabiul Awal teringat pada kelahiran Rasulullah. Bila datang Syawal berlalu lah sudah Ramadan teringat raya. Bila datang Zulhijjah, Zulkaedah kita teringat haji. Bila Muharram kita teringat awal tahun. Kita teringat kepada tahun-tahun yang sangat istimewa yang Allah Taala bagi kepada kita. Semua ada di dalam setahun itu. Tetapi bila datang bulan Ramadan lebih daripada yang lain-lain. Baik, apa kelebihan dia? Pertama, bulan yang diturunkan Al-Quran. Sebab itu Ramadan kita panggil sebagai Syahrul Quran. Okey. Tadi saya lalu situ saya nak tak tahu saya masuk dalam mall sebelah ni. Apa hal tutup semua kedai ni? Saya nak cari minum ke makan ke? Ini tutup, ini bungkus, Nama restoran dia bungkus. Memang bungkus tuan-tuan. Apa hal bungkus pula petang-petang ni? Ah, saya pun pergi tanya dekat information tu. Counter information tu. Saya pun tanya dia. Kak Som. Saya tanya dia. Dia cakap Som tu dah betul lah. Nama saya Su. Oh, ya yeah, Su. Ya yeah, Kak Su. Tanya dekat dia mana nak pergi tu. Tuan-tuan ah, yang saya muliakan. Bulan kita ni. Dipanggil sebagai bulan Al-Quran Kak Som Bulan Quran Syahrul tu apa? Syahrul tu bulan Bulan apa? Bulan kalender Kalau bulan kalender dipanggil Syahrul Kalau bulan atas langit tu nama dia Qamar Boleh faham? Kak Som Nampak tua sangat panggil Kak Som Faham Kak Su? Ha, Kak Su nampak muda sikit Bulan atas kepala kita tu nama dia apa? Qamar. Bulan hari bulan, bulan kalender, bulan takwim Syahru. Dia tak dia tak sama tu kat Som. Anak bulan Hilal. Boleh faham? Hilal Hilal anak bulan. Qamar tu bulan atas kepala tu. Syahru bulan kalender. Lagi sekali. Hilal anak bulan. Qamar tu bulan tu. Syahru kalender. Okey, dapat yang ni pun cukup. Boleh balik dah. Ha, boleh balik dah. Saat lagi isteri tanya abang, Ustaz Kazim ajar apa? Syahru itu, Qamar itu, Hilal itu. Lepas tu abang balik. Abang bungkus terus. Jadi tuan-tuan dia tak sama. Syahrul, Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Yang di atas kepala nu qalqamar. Anta badrun, lain pula anta syamsun. Badar pun dia juga. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Semuanya itu tuan-tuan tentang bulan. Baik, jadi Allah Taala sebut kepada kita di dalam Al-Quran satu bulan yang Allah sebut nama dia di dalam bulan di dalam Al-Quran. Kalau orang tanya kita, apakah nama bulan yang Allah sebut di dalam Quran? Jawapannya ialah Ramadan. Satu bulan yang Allah sebut nama dia di dalam Al-Quran. Syahru Ramadan al-ladhi unzila fihi Al-Quran. Allah Ta'ala sebut di dalam Surah Al-Baqarah. Bulan Ramadan, bulan yang diturun di dalamnya Al-Quranul Karim. Sebab itu, di dalam bulan Ramadan ini ada beberapa aktiviti yang Nabi Muhammad buat dengan Jibril. Pertama, Tadarus. Tadarus tu Kak menyemak bacaan. Bulan balik, Tadarus tu apa? Menyemak bacaan Quran. Bukan pederah Quran. Ada orang bila masuk bulan Ramadan dia pilih tim, dia pandai dia pandai dia pilih tim yang cekak cekap, -cekap. Ha, kamu masuk geng aku ya, kamu masuk geng aku ya. Kita target bulan ni lima kali khatam. omboi. Oh punya laju punya baca ni, syar oh, Ramadan memang lah. Itu bukan semak. Kalau lima orang satu tim tadarus, seorang baca empat semak. Bukan seorang baca empat main lato-lato. Bukan. Seorang baca empat main TikTok ngak-ngak-ngak-ngak. Kau baca dah seorang kau. Itu bukan. Tadarus tu terderah nama dia. Tadarus kita semak bacaan dia. Dan yang kena semak pula jangan marah. Bila kena tegur. In dengung-dengung. In ladzi dengung. In, in ladzi ada setengah orang dia tegur kasar. Dengung-dengung. Innal dengung. ladzina dengung. Dia tak cerita di mana nak kena dengung. Dia dengung-dengung-dengung dia penampa kita berdengung telinga kita kan. Ain dia pun parah juga ni. Jadi cakap oleh elok ada setengah orang dia hati tisu. Bila kena tegur dia merajuk. Dua hari je dia ikut. Masuk hari ketiga dia belah. Dia baca kat ujung tu penjuru tu seorang-seorang. Din, apa seorang kau tak join? Ah. Asal aku baca salah, saya salah aku baca. Payah. Baik aku baca seorang, betul semua. Nah, eloklah. Memanglah betul kalau baca seorang itu lain. Itu bukan tadarus. Itu bacaan waratil tilil quran tartila. Itu membaca yang tadarus maknanya semak menyemak semak menyemak. Habis tu ustaz, saya tak lancar baca Quran. Macam mana saya nak masuk tim tadarus? Sebab itu bulan Ramadan saya tak pernah masuk tim tadarus sebab saya tak lancar. Kalau saya masuk pun saya ganggu kumpulan. Dengar Al-Quran ini, apa yang pahala dia? Mendengar dapat pahala. Tadi tu imam baca baca dalam semayang. Dia baca tu pun kita dengar tu pahala. Apatah lagi mendengar bacaan Quran ketika solat. Ni bulan Ramadhan ni, bulan paling banyak dengar Quran. Ada setengah masjid, satu malam, satu juzuk. Begini kita dengar. Dalam semayang dengar, besar pahala tu. Ada setengah masjid, 20 rakaat, 7 minit. Habis terawih. Allah mengalahkan kereta api laju kat Zoom. Kongkot pun tak laju macam itu. Yang ni dekat negara seberang. Dia punya laju lah. Masuk, masuk suak khabar. Masuk YouTube. Masuk television berita. Allah wakbar. Amin. Assalamualaikum. Allah wakbar. Amin. Habis. Habis 20 rakaat. Dia orang ni semayang ke apa? Nasib baik yang kita tahu dia baca Qul Allah sebab pengujung dia Ahad. Kalau lah dia baca Sabtu tak tahu surah apa. Surah apa pula dia orang berderah ni. Ya Allah yang ni bukan baca Quran kat nak oi. Yang ini tak tahulah. Jadi apa-apa nanti imam kita saya tengok imam tadi Allah sedap baca tu. Nanti tarawih, semayang tarawih Allah. Ekon tak ada je ya. Oh, pergi pergi besar ya. Ya. Iyalah, ya. Atas gayangan dia ya. Sini oh masya-Allah. Nanti kita sembahyang tarawih Allah. Dengar elok-elok. Jangan bila dengar imam tu baca sembahyang tarawih baca Quran tu kita rasa lama. Setengah masjid dia tak nak tukar. Memang slow lah. Imam tu pun slow. Allahu Akbar. Ha ni parah ni parah ni tuan-tuan Alhamdulillah. Ye. Dia bagi salam tu tuan-tuan. Tengok-tengok dia seorang. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ini parah juga ni. Jadi kalau boleh bulan Ramadan ni kita bukan kita kata imam tu tak bagus-bagus. Tapi tuan-tuan kita nak buat yang terbaik. Bukan kata dia tak terbaik, terbaik, tapi yang lebih baik. Supaya makmum tak gelisah. Ada setengah bila imam, dia suka ulang-ulang ayat tau. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim. ay bila nak habis ni dah habis dah ayat dia ulang balik habis ayat dia ulang balik ah ni parah ni itu yang habis salah makmum di belakang dia siku kau dia Belah, bla toleh tuan-tuan. Jadi kita tak nak macam itu. Akak-akak mendengar al-Quran pahala. Jadi abang-abang yang tidak boleh baca dengan lancar masuk tim tadarus, dengar dia orang baca sejam. Kemudian bacakan makna dia, bacakan terjemahan dia. Awak tak lancar, awak bacakan terjemahan. Sebab tu saya suka tuan-tuan bulan-bulan Ramadan nanti tadarus buat peringkat masjid. Tak payah nak buat peringkat kumpulan-kumpulan. Imam dah ada. Satu malam satu juzuk, satu jam. Satu orang baca semua ikut, kemudian beri makna. Yang tak hafal Quran boleh masuk, yang tak lancar boleh dengar, akak-akak yang uzur boleh masuk, opah-opah yang haid pun boleh datang. Ha, opah haid dia makan nyonya mener sehat opah ni 70 tahun pun datang lagi baik <coughs> baik tuan-tuan kita buat satu hari peringkat masjid kalau kita nak buat lepas isyak, lepas terawih, penat kita buat 10 minit lepas subuh Sepuluh minit lepas zuhur, sepuluh minit lepas asar, sepuluh minit lepas maghrib, sepuluh minit lepas semayang terawih. Akhirnya dapat lima puluh minit, tambah sikit jadi sejam. Sejam tu tuan-tuan kita boleh dapat satu juzuk ataupun setengah juzuk. Sebulan kita boleh habis tiga puluh juzuk. Satu masjid. Tak ada orang yang balik lepas terawih. Tak ada orang yang balik lepas isyak. Tak ada orang yang balik lepas subuh. 10 minit saja sementara nak pergi kerja. Ha, jadi kalau jahatan kuasa boleh buat tuan-tuan. Tadarus bersama-sama peringkat satu masjid. Untuk menggalakkan orang. Mendengar, oh senang Tadarus. Aku ingat teruk. Sebab ada orang yang membayangkan Tadarus macam Musabakah. Musabakah memang seksa. Dia berlagu tegang ni. Wa huwa Allah seksa tuan-tuan. Oh, yang tu biar kori buat. Kita kerok bukan kori tuan-tuan. Eh, itu orang yang kori, yang mahir, yang bagus. Bacaan Quran dia, yang sedap bacaan Quran dia. Yang baca Quran memang tip top. Tapi kita, peringkat kita ni, bukan baca macam itu. Kalau abang kena baca macam itu, Tobak lahum, suhaq, mu tak masuk. Din, lagu Nahwan, Oi, parah ni. Nahuan. Ya. Yeah. Eh. Itu bayati. Oh, masalah tuan-tuan. Jadi ada orang yang tak pandai lagu. Tak apa. Tak pandai lagu pun tak apa. Yang pandai berlagu, yang pandai berteranum, Alhamdulillah. Kita akan belajar tahap itu. Mencapai tahap yang lagi bagus. Tapi tahap kita-kita ni biasa-biasa je. Peringkat masjid boleh buat. Okey, tuan-tuan, sedang jemaah. Kita sambung juzuk yang kedua. Juzuk yang kedua ya hari ini hari yang kedua kita puasa juzuk yang kedua ikut saya baca A'udzubillahiminasyaitanirrajim Sayakulus sufaha'u minan nas Semua makmum sambung Habis satu ayat Abang yang tak pandai baca tadi Yang tak lancar tu Kamu baca makna dia Panggil adik-adik kita ni tuan-tuan Yang dah habis SPM Dah habis dah nak buat apa di rumah? Main lato-lato buat apa? Tugas kamu membacakan makna-makna ayat suci Al-Quran yang kita baca. Sepuluh minit dapat. Habis baliklah. Nanti semayang asar datang balik. Nanti nak masuk maghrib. Pukul tujuh berkumpul. Maghrib tujuh dua puluh empat. Kita dapat dua puluh minit bertadarus. Seorang baca, yang lain ikut. Seorang baca, yang lain ikut. Seorang baca terjemahan. 7.20 datang buka puasa. Simple. Bukan nak kena habis malam, esok kita nak kerja. Terawih habis 10.30. Nak habis nak habis tadarus 1 jam, pukul 12. Esok nak kerja, maka yang pencin-pencin sajalah yang masuk. Sekarang kita nak tarik ni anak-anak muda yang datang malam ni. Bagaimana nak kata bahawa Al-Quran itu sangat senang dibaca. Tapi Ustaz, macam opah-opah, uzor. Tak boleh nak baca Al-Quran Ustaz. Allah. Saya ni tuan-tuan, saya menjadi guru quran daripada tahun 94 sampai 97. Saya mengajar orang Quran, saya mengajar Hafiz, saya mengajar Tahfiz, saya mengajar ikhra, saya mengajar tajwid, saya mengajar tafsir. Sebelum saya jadi penceramah, saya mengajar orang Quran dulu. Pekerjaan pertama saya ialah jadi guru tahfiz. Kemudian saya mengajar orang dewasa, ada seribu orang pelajar saya di Ipoh. Semua jabatan saya mengajar tuan-tuan. Macam-macam jenis orang. Okey, baca bang. Yasin. sin, ha, yang itu. al -marin. Almari. Alif lam mim ra di belasahnya almari. Ha al eloklah al al bang. Buka alif buka almari bang. Alif lam mim ra dia gi belasah almari. Ha elok. Aduh. Tuan-tuan, jom kita baca Quran. Jadi bila kita, saya mengajar Quran, orang perempuan dia dia suka dengar ya, ada setengah orang dia tak suka baca. Kalau baca kan nampak benar dia tak lancar, malulah dia. Asal suruh baca uzur, asal uzur je. Suruh baca. Ya, kak akak baca uzur. Okey. Ya, opah, opah pun uzur. Astagfirullahalazim. Saya tuan-tuan nak bagi dia orang baca, saya tulis dalam tulisan Jawi. Dalam tulisan Jawi. Baca dengan bertajwid. Kita jangan makan babi. Nampak Ah, kak ya bari di bawah. Kak Som, mak apa? Mak apa? Kak ya bawah, bari bawah ya mati. Mak asli. Bunyi kita tak, ada alik tak? Tak ada alik, tak ada alik pendek kan? Okey, selepas dia jim alik ja, ja. Ja dua, dua harakat. Cuba baca, kita ja. Ha, nampak, lama-lama dia boleh baca. Langsung tak datang kelas. Pasal kena baca. Ah, ha, lagi seronok bila saya ajar taranum. Oh, taranum seronok belajar. Best tuan-tuan. Bila taranum macam tu juga masalah dia. Asal suruh baca je Uzzah Lah lah saya baca dalam tulisan jawi bahasa Melayu Baca dengan bertajwid Berlagu Bak Sini rongkok Dan hil aku nak Hisam Hak mana faham-faham Tak faham sudah Tak, faham, tak. <tuh> Kalau tak ada Roko dan hil roko Surya pun jadilah Dengar tu macam taranum Kepala otak dia tuan -tuan. Ini boleh wakil Abdullah hukum ni ah, uh, Peringkat bangsa Tuan-tuan yang saya hormati Bulan Ramadan Kita dengar bacaan Quran dapat pahala dah Men, apa, membaca Al-Quran dapat pahala dah, duduk dalam tim Tadarus dapat pahala dah, tengok Al-Quran pun dapat pahala dah. Jadi tuan-tuan, bulan ini adalah bulan Al-Quran. Paling banyak kita semayang bulan Ramadhan, paling banyak kita dengar bacaan Quran bulan Ramadhan. Jadi tuan-tuan, untuk apa Ramadhan tahun ini kita nak buat? Aku tak nak dengar lagi benda-benda yang lara bulan Ramadan tahun ini. Azab. Tak nak lah. Tak nak, tak nak, tak nak lah. Aku nak dengar benda yang baik je. Apa dia? Al-Quran. Buka YouTube dalam televisyen di rumah kita. Kita balik rumah pukul 11 malam. Kita bersihkan diri, kita tidur. Sepanjang malam tu, televisyen kita hanya buka YouTube. YouTube bacaan Quran 30 juzuk. Sambil kita bersahur, kita dengar bacaan Quran. Tak nak dah lagu-lagu merapu. Tak payah dah. Dah sebelah bulan dengar lagu. Takkan Ramadan nak dengar lagi? Janda yang mana? Janda yang mana? Janda janda yang mana apa? Kamu dah ada isteri janda-janda-janda apa? Janda, janda, tak payahlah. Sepanjang bulan ni aku nak jadi orang baik. Aku tak nak ngumpat. Cukup habis. Aku nak buka buku baru Ramadan. Aku nak dengar bacaan Quran. Sebab apa? Sebab bulan Ramadan inilah Nabi Muhammad memperbanyakkan bacaan Quran. Imam-imam mazhab menghentikan ceramah, menghentikan kuliah. Kerja mereka ialah membaca Al-Quran. Habis itu Ustaz, kalau bulan Ramadan kita nak stop ke kuliah. tu pulang lah. Ganti dengan bacaan Quran. Imam Syafi'i tu tuan-tuan dia khatam Quran berapa kali sehari. Dalam sebulan dia dapat berapa kali khatam tuan, -tuan Imam Syafi'i baca Quran. Ustaz, kita kan puasa. Habis tu Penat lah Ustaz. Baca Quran Ali Aliyah. Oh, tak ada Ustaz. Bang, Baca ada apa jenis Baca ada apa jenis Ceramah khas Sempena ambang Ramadan Itu budak dah jadu Macam kita laju. je Ceramah khas sempena ambang Ramadan 1445 Itu nampak Yang lagi slow Ceramah okay. khas oh, Susah Macam mana nak sebut Ki Hei, hei, Oi, seksa tuan ada yang langsung tak bunyi. Dalam hati. Cara makhas sempena Ramadan. Nampak? Baca tak? Di mulut membaca. Baca kuat pun baca. Baca perlahan-lahan pun baca. Dalam hati pun dipanggil. Membaca. Jadi kalau akak-akak penat baca Quran. Innal ladhi. Ah, ah, penat. Ay, mak puasa mak je ya, tak ya juga. Ha, kalau begitu, ambil Quran, baca je lah. Itu pun dapat pahala. Ada tak sekarang yang sedang baca TikTok tu, nampak tu? Akak tu tengah duduk baca WhatsApp tu, nampak tak? Nampak tu. Ada berbunyi tak tu, Tuan? Tu, Maybank to you. Dia tengah duduk buat Maybank to you, Tuan. Tuan. Nampak pula Ustaz Kazim ni astagfirullahalazim. Ada tak tuan-tuan bila baca whatsapp bunyi tak ada, Baca. Baca rak Eh, kau tak baca ke? Eh, tak ada bunyi, tak baca lah. Eh, tak. Tak bunyi pun baca. Belutik lagi. Maknanya dah baca. Jadi, abang-abang, kalau tak nak baca dengan mulut, letih, penat, alio tak ada, siang hari, tuan-tuan baca je. Agak-agak baca yang innal lazina kafaru dengan baca dalam hati innal mana laju? yang dalam hati lagi lagi laju begini macam kita baca buku dekat library bunyi tak orang baca buku dekat library bunyi tak hang tuah merupakan seorang datang pengawas Shhh, tampor orang bergaraknya pengawas kita akan baca dengan hati kita apa salahnya tuan-tuan kalau tuan-tuan rasa penat nak baca al-Quran dengan lidah baca dalam hati. Duduk atas katil baca. Boleh. Tidak ada alasan untuk tak baca. Yang ketiga, membaca pahala, mendengar pahala, melihat Al-Quran pun pahala. Melihat Al-Quran. Jadi ramai yang pilih nombor tiga. Saya tengok je Ustaz, ini pun pahala banyak Ustaz. <laughs> ha, gelak kau. Yalah, kalau kau tak pandai baca, boleh lah kau tengok Quran, dapat pahala, engkau boleh baca. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan. Saya saya tengok imam-imam kita ni semua ni, ustaz-ustaz semua ni. Kalau bolehlah tuan pengurusi, bulan Ramadan tahun ini, kita buat satu program nama dia Tadabur Al-Quran. Petik satu benda dan jadikan sebagai perbincangan, huraian dalam tempoh 10 minit je. Tadabur hari ini. Masuk dalam Facebook. Masuk dalam kita punya laman sosial. Hari ini daripada masjid, masjid apa ya? Eh? Masjid Abdul Jami' Abdullah Hukum. Saya akan bawakan Al-Quran meletakkan satu surah nama dia surah Al-Baqarah. Di dalam Al-Quran ada beberapa surah yang dinamakan dengan nama binatang. Antaranya Al-Baqarah, antaranya Fil, antaranya Nam, antaranya surah-surah ini dijadikan nama surah. Ada surah Al-Ankabut, ada surah Gajah, ada surah Semut, ada surah lembu betina. Kenapa Allah letakkan nama-nama surah daripada nama binatang? Ha, letakkan supaya orang tahu. Tuan-tuan, yang pertama kita lihat surah lembu. Lembu betina. Apa yang ada pada lembu? Oh, ha, nampak. Baru ni saya pergi ceramah di Kedah, selalu ikut jalan batu gorau jalan selama tuan-tuan, saya tengok satu kelang lembu tenusu yang sangat besar. Besarnya tuan-tuan subhanallah Masya Allah Di tengah-tengah ladang sawit tu Tiba-tiba terbentang Begitu besar sekali Ladang lembu Tenusu Memproses susu lembu Tuan-tuan tahu tak Perusahaan susu lembu Di dalam dunia Satu tahun menghasilkan perolehan Satu trilion dolar Satu dunia Adik-adik besok habis sekolah jadi penternak lembu. Boleh tajam menyanyi? Anda faham? Faham. Tak faham sudah. Satu trilion dolar. Tapi sayang bila kita menganggap lembu tu bodoh, akhirnya Mak Saleh yang bela lembu. Australia yang bela lembu. New Zealand yang bela lembu. Belanda yang bela lembu. Dan di rumah kita sekarang ada susu daripada Belanda dan ada susu daripada Australia. Padahal kita mempunyai tanah yang banyak. Di samping awak buat sawit, di samping awak buat getah, bela lembu di dalam dia. Sekarang tuan-tuan yang buat susu yang begitu besar di sana bukan orang kita, bukan orang Islam. Padahal Al-Baqarah kita hafaz. Al-Baqarah kita baca dia. Tapi mereka yang ambil letakkan keistimewaan lembu. Buangkan perkataan bodoh macam lembu. Lembu dicocok hidung. Buangkan. Kalau lembu tu bodoh, Allah tak letak dia tuan-tuan surah. Supaya kita ambil iktibar Kulit dia bermanfaat. Daging dia berguna. Masya Allah. Di dalam Malaysia ada lebih 6,000 masjid. Kalau 6,000 masjid dalam Malaysia setahun buat korban 10 ekor. Maknanya 60,000. 60,000 ekor lembu untuk korban. Seekor lembu 5,000. 60,000. Darab dengan 5,000. Berapa juta? Berapa juta tuan-tuan? Masya Allah. Bukan 3 juta. 60,000 darab dengan 5,000. Puluh, ratus. Itu baru masjid. Surau, tak dia boleh pergi 100 ekor ribu. 100 ekor apa 100 ribu ekor lembu. Tuan-tuan darat 100 ribu darat lima ribu seekor. Agak-agak apa -agak bilion. Hanya perusahaan penternakan lembu saja. Akhirnya orang kita benci lembu kita import dari Kemboja, import daripada Thailand, import daripada Myanmar. Depa yang kaya. Kemudian kita pula buat korban di tempat dia orang. Alasan tempat dia orang miskin. Tempat kita ni tak ada pun korban. Menung dari tingkap. Kita tak ada ke? Tak cukup? Itu dia. Orang kita buat di luar negara. Kesian pula orang tempatan tak dapat tuan-tuan. Jom kita ubah tuan-tuan. Adik-adik beli motor hari ni beli keris, pedang, Ya maha suku, ya maha tiga suku. Hari ini beli lima ribu. Tahun depan tinggal tiga ribu. Lagi sekali seribu. Lagi sekali langsung tak ada harga. Tetapi lembu makin bela makin naik. Makin bela makin naik. Lembu tak akan jatuh harga. Itu nama dia Tadabur. Baik, di dalam Al-Quran ada beberapa nama buah-buahan yang Allah Ta'ala sebut di dalam Quran. Buah pertama, kurma. Kurma. Buah pertama, yang kedua anggur Yang ketiga pisang Yang keempat zaitun Yang kelima tin Cerita Buah apa yang terbaik 6 dalam Quran 6 hingga 7 buah-buahan Ada di dalam Al-Quran Buah tin Berapa ramai yang tak pernah makan Padahal buah tin Buah zaitun Tanam pun tidak Makan pun tidak Ni buah apa ni? Menakutkan dia. La ilaha illallah. Buah anggur pun dia takut, buah kurma pun dia takut. Ni anak-anak muda ni rupanya ramai yang tak suka kurma. Ng hmm, Adik angkat tangan nampak. Sebut kurma je, ye kata dia. Dia siap bau lagi. Tak ada bau pun kata dia. Kurma terbaik, tapi anak-anak kita jarang makan kurma. Yang dia orang makan peran prise. Yang tulah yang dia belasah makan tuan-tuan. Yang banyak kolesterol, yang banyak minyak, yang tulah yang dia balun Yang banyak gula, yang tulah yang dia telan. Tapi buah pisang Allah sebut dalam Quran. Sebab tu tak heran orang Melayu dalam tam bulan Ramadan, datang hari Jumaat, buah pisanglah jadi pilihan. Ba. Tapi orang Melayu juga entam. Ai, buah pisang aja minggu lepas pisang minggu ni pisang aduh budaya kepisangan kata dia sedangkan pisang tu Allah sebut dalam Quran apa masalah kau makan sajalah dia bawa juga pisang boleh kita makan engkau bawa pisang tak boleh makan cakap banyak engkau ya mana faham faham tak faham sudah tak hey carilah apa dia istimewanya buah zaitun sampai boleh jadi minyak saya tiap-tiap hari saya minum minyak zaitun Untuk jantung saya Jantung jadi elok Jantung jadi elok berdegup Saya tengok kadar degupan jantung saya dalam 70 yeah. okay, ya. Yeah. Dia tak boleh lebih 100 Tak boleh kurang 60 Saya 70, 77 Paling tinggi pun 89 Itu sebab saya jumpa anak darah Dia berdebar -be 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 rasanya Ya, yeah, faham, faham, tak faham, sudah hantar. Hari ini ada ada 700 orang melawat saya. 700 orang dari Johor, dari Pahang, 700 orang naik bas tuan-tuan. Dekat 15 18 bas. Ada satu mak cik dia kata, "Ini ustaz, ini anak dara saya. Saya nak bagi kat ustaz." Hai. Terus nak duduk tuan-tuan. Astagfirullahalazim. Saya terus tunduk malunya aku tuan-tuan. Oh zaman sekarang jangan tuan-tuan Direct dia cakap Ustaz ni anak darah saya nak bagi ke Ustaz lah Allah Yang ada di rumah tu pun tak jumpa tuan-tuan Semalam anak saya kahwin Pun saya tak pergi tengok Anak saya kahwin semalam Pukul 3 petang Di pengkalan hulu Gerik-gerik Pun saya tak pergi Saya hantar mak je Mak dia saya wakil kan Bayangkan anak nikah Bapak tak pergi dia orang tanya saya, ustaz tak pergi ke anak kahwin? Bukan saya kahwin, buat apa saya pergi Biar Biarlah dia kahwin. Sebab apa? Sebab sibuk. Sebab sibuk, tuan. Allah. Semalam lebih kurang 14 bas melawat saya. Melawat sekolah. Malam semalam saya ceramah di Changlun, Kedah. Kalau saya pergi angkat nikah, nak pergi ke Changlun pula memang terlepas pula jam jalan. Saya kata tak payahlah. Pagi ni saya di sekolah ada 15 ke 18 bas melawat. Malam ni saya dengan tuan-tuan. Besok saya dengan UITM apa ke nama ke? Malam besok saya di Kulim Kedah. Habis di Kulim Kedah saya datang ke Ampang. Hari Selasa 9 pagi saya ada rakaman TV di Ampang. Petang saya dekat satu hospital dekat Talang Jaya, malam di Ipoh. Dua petang di PJ, malam di Ipoh. Hari Rabu pagi dekat Putrajaya. Kementerian apa, apa tau. Malam di Melaka. Mana ada jumpa isteri bang? Enti je lah. Tak payah lah kak eh. Sebab ada orang datang minang saya, nak kahwin dengan saya. Ustaz kahwinlah dengan makcik 67. Tak payah lah eh. Tak payah lah eh. Saya nak dapat ilmu pada ustaz Tak payah nak dapat ilmu jadi anak murid Jadi isteri tobat lahum tak jumpa Dapat ilmu pun tidak Balik pukul 3, pukul 4 pagi Mana ada tak ada kitab Mana ada buka, buka, buka kitab Mama buka muka surat 4 hmm. Hari ini kita belajar bab faraid Pukul 4 pagi tak ada tuan -tuan. Tak payah Dia kata ustaz Ustaz tolak saya sebab umur eh. Tak lah Umur tu cuma angka je ustaz. Tak tak. Apa. Tak. Saya boleh terima ustaz walaupun ustaz muda pada saya. Saya boleh terima ustaz. Memanglah kau boleh terima saya. saya boleh terima. Sama anak murid saya insya-Allah. Tapi kalau 27 insya-Allah. Nah, 67 tak payah. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan. Belajar tentang buah jadi kalau boleh Ramadan tahun ini petik mana-mana ayat bincang. Bincang nama dia tadabbur. Terangkan di dalam Al-Quran perkataan masjid, di dalam Al-Quran perkataan sajid, perkataan usjudu, perkataan masajid ada 32 kali Allah sebut. Kalau orang tanya kita berapa kali Allah sebut masjid dalam Quran? 32 kali perkataan sajadah masjid sajid 32 kali surah di dalam al-Quran surah yang ke-32 ialah surah as-sajadah empat masjid sajadah 32 kali Allah sebut surah sajadah surah ke-32 sama bilangan di dalam surah as-sajadah ada satu ayat Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran tentang innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun kita pun sujud nama dia ayat sajadah ayat sajadah ayat dia nombor 15 nombor 15 daripada innama Perkataan di dalam ayat itu ada lima belas perkataan. Ayat dia lima belas, perkataan dia pun lima belas. Masya Allah. Siapa yang buat Al-Quran begini sempurna, susunan ayat dia sama, nama surah dia sama, bacaan dia sama? Ini manusia mustahil buat. Yang buatnya pastilah yang maha berkuasa, yang maha bijaksana. Allahu subhanahu wa ta'ala. Inilah dia nama dia Tadabur. Seronok tuan-tuan kalau kita mentadabur Al-Quran. Kita kaji, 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 kaji. Masya Allah. Tak habis-habis dikaji. Di sekolah saya, saya belajar mentadaburkan Quran pada pelajar-pelajar saya datang belajar okey hari ni kita akan belajar tentang satu perkataan di dalam al-Quran perkataan ini hari ni kita nak belajar Allah Taala sebut di dalam al-Quran laut Allah Taala sebut perkataan apa mendirikan solat cuba tuan-tuan tengok perkataan mendirikan solat alif lam mim zalikal kitamula raib fi hudallil muttaqin Al-lazina yu'minuna bil ghaib Wa yuqimuna salah Wa mimma razaknahum yunfiqun Cuba tengok Wa yuqimuna salah Lepas salah Wa mimma razaknahum yunfiqun Cuba tengok ayat dia tatajaffa junubuhum anil madaj yad'una rabbahum khaufaw wa tama'a wamimma razaqnahum yunfiqun lepas sembahyang aja lepas tunduk aja lepas patuh pada Allah sedekah lepas sembahyang sedekah lepas sembahyang sedekah. sedekah kenapa Allah letak lepas sembahyang aja sedekah mesti ada sebab tuan-tuan bila awak semayang kesempurnaan daripada solat awak ialah infak. Bulan Ramadan adalah bulan infak. Banyak orang yang rajin semayang tapi kedekut. Duit banyak, pencen banyak, reta banyak, puasa. Haji puasa haji, aah, uh -huh, puasa. Duit berjuta, puasa. Buka puasa di masjid free pula nunggu. Nama kata nak sedekah tak ada. Makna orang ni belum sempurna bang. Orang yang kedekut bang belum sempurna kat Som. Jangan anggap bila kita semayang malam tapi kita kedekut, kita bagus. Tak penyempurnaan kepada orang semayang. Penyempurnaan sifat kepada solat ialah infak. Sedekah lain kalau tuan-tuan orang miskin Lain tuan-tuan kalau tuan-tuan tak ada duit Tuan-tuan boleh infak benda lain Tetapi kalau kita mempunyai harta Kalau kita mempunyai wang Dia bukan cukup dengan solat sahaja Solat sunat sahaja Yang tu siapa pun boleh buat tuan-tuan Cuba tengok tabung kita ni Masuk dalam masjid Ramai semayang Masuk duduk dalam masjid Semua semayang Tapi rupa ramai yang masuk masjid yang infak Belum tentu tuan-tuan Ulang balik. Masuk dalam masjid semua semayang. Kalau ada budak tak semayang, Tok Siak jegi mata. Hei, semayang. Ramai yang masuk dalam masjid, tak ada siapa pun yang masuk infak. Ada Tok Siak marah, masuk duit. Dengan dengan Tok Siak kena smack down. Tuan -tuan. Dia buat John Cena macam tu. Tuan -tuan. Jom kita ubah. Di bulan Ramadan ni bulan infak. Sebab Nabi Muhammad datang bulan Ramadan, dia bersedekah lebih laju daripada angin yang bertiup. Apa salahnya tuan-tuan? Sehari buh seringgit. Siap-siap bubuh. Simpan. Ni duit apa ni mak? Tiga puluh ringgit ni. Mak nak datang masjid setiap malam. Mak nak letak seringgit. Bagi terus lah lah. Ya Allah mak ni pun. Kalau bagi terus tak seronok. Mak nak bubuh seringgit. Seringgit. Nanti boleh CCTV tengok mak. Mak boleh buat macam itu. Astaga bro. Riak betul mak ni. Letakkan. Saya tengok tu jadual berbuka puasa dah buat dah tu. Masya Allah. Tajaan berbuka puasa dan moreh bulan Ramadan. Allah. Dah penuh tu Haji Berapa lagi kosong? Lagi empat belah. Empat belah. Insya Allah malam ni penuh. Malam ni penuh. Satu malam berapa ringgit? Dua ribu? Dua ribu lima ratus satu malam. Nasi lah. Sekali dengan moreh ke apa? Sekali dengan moreh Sekali. Untuk berapa orang aje makan tu? 100 120 orang maknanya kalau akak-akak sponsor buka puasa tajaan tu kak, akak dapat pahala 120 orang yang berpuasa. Tanpa dikurangi pahala puasa orang yang makan. Jadi akak-akak 120 orang, abang-abang datang makan, buka puasa. Eh jangan makan tau. Kenapa? Nanti pahala kita dapat dekat dia. Kita turut-turut puasa, dia sponsor dapat kat dia. Aku tak nak makan. Aku bawa kurma pada rumah. Yusuf, tayyumbah. Ini pun bengong. Tuan -tuan. Kamu puasa, kamu buka puasa yang orang sponsor. Pahala kamu tak ada berkurang. Sikit pun tidak. Pahala kamu tetap penuh. Tetapi orang yang sponsor tadi akan dapat pahala sebanyak mana orang yang datang makan. Tak berkurang pahala yang makan. Kalau 120, Masya Allah. Setiap malam 120. Itu yang dia duduk dekat parking tu. Dengan isteri dia. Orang makan dia tengok aja, Ramai malam ni leha. Abang rasa 200 orang ada. Ramai tu. Haa lah bang, ramai lah bang. Sebab tu hari ni abang tak puasa. Abang dapat 200 pahala tau. Isteri kata malam nasihatku. Dapat suami bodoh macam ni. Tak ada. Allah bulan Ramadan, bulan sedekah Ustaz, saya nak masuk tapi dah penuh apa masalah? adakah bila dah penuh kita tak boleh sedekah? habis mayang tarawih, letak meja situ, eh dah makanan bertabak, ayam ambil ya, bertabak bertabak, nampak. bayar ke? tak ada, infak infak, Oi, tuan-tuan ada yang bagi pula beras Beras ya, beras. Berah bagi. Bayangkan Kak Sum naik lift bawa beras. Hoi, hoi, ya hoi. Hoi, Masya Allah. Seronoknya hidup. Bulan bersedekah. Cuba tengok orang Arab. Bila datang bulan Ramadan sampai marah-marah kita. Ki hampanya ni tuan-tuan. Oh, shell out. Dia orang shell out. Kita Petronas out tak ada sini tuan-tuan ni. Dia orang letak bila kita datang masjid, haj, ay ay haj, ya haj. Oh, dia tarik tangan kita. Kita nak makan dengan geng, geng kita hujung. Den. Sini Den. Dia tarik kita. Eh sini sini, hai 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 Kita begini je. Kita membangun. Dia kerja kita balik dah tampol. Enak enak, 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 enak. enak enak apa? Aku tampol kamu garap kan kata dia. Oi, tuan-tuan, oh, berebut-rebut. Jadi apa salahnya bulan Ramadan nanti dah niat apa yang aku nak bagi pada bulan Ramadan pada jemaah yang berbuka ustaz dah penuh kalau begitu kita buat tajaan subuh bersahur abang-abang yang mana dah pencen subuh-subuh kita buat kiam mulai di sekolah saya kami buat kiam mulai dah masuk 18 tahun Setiap malam di bulan Ramadan kami buat kiam mulai. 18 tahun dah. Tak pernah miss. Orang-orang yang belajar pondok di sekolah saya 18 tahun dah. Agak-agak jumpa tak Lailatul Qadar. Insya-Allah. Insya-Allah. Jadi selepas saja habis kiam mulai pukul 5 kita stop dan kita bersahur beramai-ramai. Habis, kita sembahyang subuh. Beramai-ramai, lepas tu kita tadarus, tadabur Quran setiap hari sampai 6.30 atau 6.45. Ustaz, sepanjang Ustaz buat Qiyamulai setiap malam tu, takkan tak nampak pokok-pokok ni tumbang sujud Ustaz? Tak nampak. Saya ni jahat. Mana nak nampak hijab tak terbuka. Pokok dia tetap macam itu. Kalau nampak pokok kurma ni tunduk tuan-tuan. Habis kemah kita ni. Setiap tahun kena repair. Tapi mungkin ada pokok yang sujud kita tak tahu. Pada kiam, pada Lailatul Qadar. Tetapi sekali Kak Som, saya bangun dengan makcik-makcik, pakcik-pakcik pondok ni bangun buat kiam mulai. Jadi saya pergi ambil wuduk. Pak setengah pagi saya nak masuk balik dalam surau. Ha, waktu itu makcik-makcik pondok ni panggil saya, Ustaz, cuba tengok pokok pisang tu. Pokok pisang ni, daun dia yang ke bahagian dalam tu, semua terkeluar. Macam pokok kita ni lah. Ha, macam pokok ni kan, ha, macam ni dia macam itu, terbalik. Ha, ni sekarang macam ni, ada ha, terbalik macam itu. Yang hijau ke dalam, yang hijau muda keluar. <coughs> Bukan sebatang pokok. Semua pokok pisang. Saya kata siapa pula yang rajin pi kalihkan daun dia? Ha ni benda pelik tuan. Jadi mak cik mak cik ni kata ya Allah ustaz, lelah tu kada aku ustaz. Ya Allah, pakak menangis pula atas tangga tu pula. Saya kata manalah saya tahu lelah tu kada ke tidak. Jom kita semayang Yang disuruh semayang buat ibadat bukan menangis. Jom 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 jom. Itu sekali kat Som yang saya jumpa. Yang kata pokok sujud tu wallahu alam saya tak tahu. Yang sekali dia orang tanya saya yang kata air kolah beku yang tu saya tak jumpa. Pun tak ada. Air beku. Cuma pada uh, malam ke ke sekali saya pergi masuk dalam pantry saya buka peti air bagi atas memang beku. Air dia tu. Allah. Sampai sekarang kat Zoom beku. Allah, aku tak tahu nak cakap lah. Ya Allah. Hai. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Tak. Jadi, yang mana dah pencin, buat apa tidur lagi? Yang kerja tak apalah kita faham. Ni kita yang dah tak buat apa ni kat anak. Oh, duduk seorang di rumah suami dah meninggal. Ajak pengurusi surau buat kempen. Kiamulai mulai sepanjang malam, sepanjang Ramadan. Habis pukul lima, sediakan makan di sini. Saya punya kiamulai, mulai, tiga setengah sampai empat ratus orang yang datang setiap malam. 350 sampai 400 orang. Tetapi bila bersahur dia boleh naik sampai dekat-dekat 400 setengah. Ha, masa semayang 400. Bila naik sahur dekat 500 datang dia. Tak tahu dari mana datang tuan. Wallahualam. Tapi tak ada saya kisah. Sebab apa? Sebab orang sedekah. Macam-macam nasi biryani, nasi apa meriah tuan-tuan. Oh, seronok. Jadi akak-akak tak payah masak bersahur di rumah, tak payah berdutu dentam di rumah tu. Ini kita pukul tiga setengah pagi, numbuk sambal. Nak buat nasi goreng, tonton, tonton, nasi goreng, pompang, pompang, pompang. Pom sambil menjerit, sambil numbuk sambal. Bangun, sahur. Ui, seksanya. Yang bangun, jiran bawah. Sudah bangun. Nampak, tuan, tuan Anak tak bangun, jiran belakang bangun, tuan-tuan. Jom. Kita buat Yang kedua Aku niat aku nak sedekah Sebab apa? Sebab kita nak dapat pahala wajib Orang yang buat amalan sunat Di dalam bulan Ramadan Akan dapat pahala wajib Dan aku nak tiru Rasulullah Bulan Ramadan Rasulullah sangat pemurah Melimpah ruah pemurahnya Dan kita kena yakin bahawa Orang yang bersedekah tidak akan berkurang hartanya. Orang yang bersedekah manaqasat sadaqatun min mal. Tak akan berkurang sesiapa yang bersedekah akan hartanya. Kalau tuan-tuan nak jadi orang senang, jawapan dia ialah bersedekah. Malah ni ada je. Makanan ada. Ada. Apa eh? Apa eh? Nasi bungkus. Alhamdulillah. Lima mandarin ke? Bukan. Bukan ya. Ingat lima mandarin. Ada yang lebih-lebih tu lagi tu. Tuan-tuan. Alhamdulillah untuk berapa ratus orang nasi je. 100. 300 agak agak cukup ke? Kan? Mau tak khusyuk yang mana sembahyang Isyak ni tak khusyuk dan yang mana sembahyang Isyak yang duduk depan sekali. Allah. Tak cukup nasi tu. Yang belakang pun tak khusyuk. Sebaik aku belakang. Habis-habis sembahyang aku kena cepat. Yang paling khusyuk siapa? Tuan Imam. Takkan dia orang tak simpan. Nah, no, nah, no, no. Bukan imam sini lah ni dia Afrika ni tuan-tuan Allah, tuan-tuan. Jadi kalau kita seorang-seorang sponsor memanglah parah. Satu malam 2000 setengah memang parahlah kita. Tapi kalau kita ambil ayat Quran mimma razaqnahum wa mimma dan sebahagian yang kamu dapat infakkan bukan semua. Mim tu maknanya sikit Kalaulah malam ni yang datang ni 300 orang, seorang bagi 100, selesai masalah. Selesai masalah tuan-tuan. Kalau seorang nak bagi 2,000 setengah, memang parah tuan-tuan. Tapi kita share sikit-sikit. Sebab tu kita kena ada kasih sayang. Kita kena ada perpaduan. Kita kena ada kesatuan hati. Barulah ada. Kita ada semangat. Aku pun nak infak. Aku pun nak juga. Lama-lama tuan-tuan, jadi. Saya buat sekolah saya daripada 2005 sampai sekarang tuan-tuan. Kesatuan hati. Kalau saya seorang buat mati saya tuan-tuan. Ini pun nak matilah. Mana nak buat sekolah, mana nak bayar iContact lagi? Aduh. Tuan-tuan ingat ustaz tak bayar iContact ke? Bayar kat sum. So saya bayar lagi banyak pada tuan-tuan. Saya punya cukai saya 26%. 26% bukan rendah paling tinggi maksimum tu pasal saya ni dikategori sebagai selebriti oh menyesal tentang jadi selebriti kalau aku tahu macam ni aku tak masuk TV pun tak apa entah. oh dia dia kategori selebriti ni mahal pula oh saya tanya pelepasan untuk selebriti apa ah ha, macam ustaz beli mekap oh macam ustaz buat fashion ha, ustaz boleh buat pelepasan macam ustaz buat body apa semua kan Body slimming Body ke apa ke boleh Oh, hmm. Macam baju jam semua itu boleh Oh, hmm. Macam ustaz beli make up Buat fashion kan Whitening cream ke apa boleh Secara nak pergi Korea tu entah Nak ubah muka sikit entah ni eh. Bagi nampak muda sikit Oh 26% kat Zoom Cukai saya bukan sikit kat Zoom Mana nak buat sekolah lagi Mana nak buat cukai lagi sebab tu saya kata sementara saya larat Saya mampu ni saya ceramah lah Sebab saya nak dikira sebagai Berkhidmat untuk negara Berjasa pada negara Sebagai pembayar cukai Itulah yang boleh saya buat Dah lah ceramah ke orang Dengan penat lagi, letih lagi Tuan-tuan saya gerak pada Ipoh tadi Pukul 1, sampai sini pukul 6 Jalan jam, hujan pula Bukan senang nak ceramah ni Tuan-tuan ni -tuan. Belum masuk accident lagi, kena saman trafik lagi. Oh, banyak ni. Kereta rosak lagi. Letih lagi tahan kencing lagi. Tambah kita tua pula. Tua ni pantang tengok tandas. Asal tengok nak kencing, nak kencing nak tengok. Hai ya Allah. Hai akak-akak ni ni ni. Saya sebut tandas je terus nak teringat nak pergi tuan. Dia tak boleh sebut tandas. Yang kedua tak boleh tengok orang bangkit pergi tandas. Kau nak ke mana? Tandas. Ikut, ikut dia ke tandas tuan-tuan tu. Tengok akak kita bangun tu. Asyik dia pergi ambil gambar. Kalau dia pergi ke tandas, akan ada orang follow. I follow kata dia tuan-tuan. Tu. Allah. Saya cakap selagi sana, selagi mana saya mampu saya hormat sebagai pembayar cukai yang still setiap tahun walaupun cukai dia 26% dan saya tak pernah lari daripada cukai. Saya tak pernah cilok. Saya tak pernah cilok. Apa pendapatan saya semua saya declare. Siap bagi lagi penyata bank saya. Punya jujurnya saya tuan-tuan. Saya tak ada cilok-cilok. Okey, yang tuan-tuan bagi sagu hati malam ni 26% kompom saya tolak dulu. Lepas tu barulah makan, minum, belanja dapur, belanja ubat dan sebagainya. Aduh, patutlah artis-artis sekali lagu ceramah, sekali dewan ceramah 5000 ribu ni satu lagu 20000. Sebab apa? Cukai dia orang tinggi. Jadi potong cukai tak apa, pendapatan masih tinggi. Macam saya pula tuan-tuan, sekali ceramah 1000. 26%, 260%, baki 740%, tol, minyak, reba, makan semua, baki-baki tinggal 400%, duduk di rumah menung. Itu pun orang cakap, ustaz-ustaz ni agama wang. Agama wang, kepala otak kau. Bukannya saya ambil duit tu saya buat sekolah, saya buat jaga. Di sekolah saya ada 270 orang fakir miskin. Yang kena kudung kaki, potong kaki. Ada yang kanser tahap 4, 5 orang. Yang saya tak bela yang potong kepala je. Tak nak saya bela tuan-tuan, menakutkan tuan-tuan. Potong, potong kaki saya ada lagi. Bela, jaga tuan-tuan yang kanser ambil nurse, jaga dia orang. Susah. Sebab tu saya minta lah pada pihak-pihak yang berkenaan. Orang macam saya, sekolah macam saya ni. Tolong-tolong lah tengok. Kami ni bantu negara. Engkau orang tak payah keluar duit untuk wakil -wakil warga emas. Tak payah nak jaga bagi duit pada kami. Kami cari sendiri. Tolonglah tengok-tengok. Kalau orang lain kau boleh lari, tak bagi, takkan sekolah agama. Orang agama kau tak ada belah kasihan langsung. Dah lah hab cakap tu pun dia bercakap Tengok anak Tidak anak menikah pun tak pergi tengok ha? Ya? 26% ni tak kena sangat tuan-tuan Cek-cek lah balik Bahagilah kedudukan yang lain ya? Tapi saya kata gitulah ya? Saya cakap setakat mana saya mampu Untuk bekerja saya kerja lagi Tapi kalau saya tak mampu Saya tak nak dah ceramah dah Saya declare saya tutup segala ceramah Saya tak nak pergi ceramah dah saya tak mampu lagi dah nak bayar cukai, saya jadi imam dah. Sebab dulu pekerjaan saya, selepas saya mengajar Quran, saya jadi imam. Gaji saya 500 saja elang. RM500 tuan-tuan jadi imam. Orang tanya saya, Ustaz kenapa? Ustaz jadi imam. Sebab saya nak mengulang Al-Quran. Saya ni dulu menghafaz Al-Quran. Jadi kalau saya sibuk, saya takut saya lupa Al-Quran. Jadi saya tak nak duit awak pun, saya tak nak duit masjid pun. Saya nak jadi imam supaya saya boleh mengulang Quran satu hari satu juzuk. Satu hari setengah juzuk jadi saya boleh khatam Al-Quran 15 juzuk di dalam sebulan atau dua bulan saya boleh habis dalam Quran. Itu ya. ya jadi mungkin satu hari nanti tuan-tuan saya pun berhenti saya tak larat nak bayar dah tuan-tuan. Jadi penceramah tutup sekolah saya. Saya jadi imam je lah tuan-tuan. Cukup. Okay. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, jom bulan Ramadan ni kita satu hati. Kalau seorang buat kerja bagi duit semua memang parah tuan-tuan. Tapi kita kerjasama, kita infak ramai-ramai, kita wujudkan tabung kita untuk kita bergerak. Salah satu yang saya seronok sangat ialah bila kita bersahur ramai-ramai, bila kita kiam ramai-ramai lain tuan-tuan. Silaturahim rasa lain, kasih sayang rasa lain semangat ibadat rasa lain tiap-tiap malam tuan-tuan sampai bila seorang makji tak datang kita mula susah hati pak ji ni tak datang kita akan telefon dia kenapa tu haji tak sihat ke daripada saya buat tahun yang pertama kita keluar duit keluar duit untuk sponsor orang buka puasa dan sahur Masuk tahun yang keempat, tahun kelima, tak payah dah. Syarikat tu hantar, kedai tu hantar, nasi kandar tu hantar, restoran tu hantar lama-lama tuan-tuan, restoran kawan kita, semua orang kawan kita. Semalam saya balik daripada Changlun, saya singgah dekat satu tempat sesel minyak, dia ada tanda ni, tanda merah dekat dahi dia. Dia ni Islam ke apa tapi tanda. Ustaz, ya, Ustaz Karim bin Elias kan? Ha, boleh lah Karim, betul lah tu. Ya, orang Hindu tuan-tuan. Saya suka dengar ceramah awak. Saya dengar ceramah awak. Tiap-tiap hari saya buka YouTube. Seronok. Saya seronok sangat. Ustaz mau apa? Nampak. Seronok tuan-tuan. Bila semua orang kawan dengan kita. Baik Cina, baik India, baik Islam, baik tak Islam. Semua kawan kita. Dia jadi member kita. Paksa apa? Paksa kita ni bila kita semayang subuh berjamaah. Bila kita kiam mulai berjamaah tuan-tuan. Lain dia ada Aura. Dia boleh mendatangkan kasih sayang Dia boleh mendatangkan perasaan hormat orang pada kita Jadi cuba tuan-tuan buat Abang-abang di sini isteri tak hormat Cuba semayang malam Kita kadang-kadang anak tak hormat Kadang-kadang isteri tak hormat Cuba tanya berapa kali setahun abang semayang malam Tak pernah semayang Bila nak hormat Akak-akak ni suami tanpa garang, tanpa garang, garang, tanpa. Cuba bangun semayang malam. Pukul 4 pagi bangun, tunduk, merayu pada Allah. Kita baru Israq Mi'raq tuan-tuan. Belajar tentang Israq Mi'raq, tentang solat. Allah kata, وَسْتَعِنُوا بِسَبْرِ وَسْصَلَحِ Minta tolong pada Allah dengan jalan sabar. Dengan jalan solat. Dengan jalan sabar. Kenapa Allah kata minta tolong satu sabar, satu semayang? Ustaz, saya semayang tak jadi pun. Eh, tadi ada satu makcik cakap, Ustaz, boleh tak nak cakap sikit? Ya makcik, silakan. Suami makcik, dia tak nak semayang. Suruh semayang, ajak semayang, dia tak nak semayang. Sejak bila dia tak nak semayang makcik? Dulu dia semayang, sejak Covid dia tak semayang Ustaz. Oi, jahat betul Covid ni. Itu nama dia mengadu. Cuba mak cik tu cakap. Ustaz nak cakap sikit suami saya lepas sembahyang lepas tu Covid tak sembahyang. Pastu apa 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 tak sembahyang ustaz. Agak-agak saya faham nak. Ha. Ustaz, suami mak cik tak sembahyang sebab Covid. Pasal kau tu aja, jenuh aja sembahyang tak sembahyang ustaz. Itu mengadu apa? Cuba tonton sembahyang macam tu. Rabbi warhamni Subhana subhana Bila masa mengadu ya. Berapa ramai yang semayang nak cepat habis? At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut tayyibatuh. Pak Seba dia nak cepat habis. Pak Seba nak kencing. Ini dah hujung-hujung dah ustaz. Dah Tengok tu imam pula lambat pula. Haram jadah. Terus. Sebab tu Nabi kata pi kencing. Nabi kata kalau ada makan, makan. Supaya awak semayang elok-elok. Mengadu pada Allah. Bercakap pada Allah. Sebab tu Nabi Muhammad Isra Mi'raj waktu malam, waktu tak sibuk. Malam waktu tak sibuk. Tak ada ofis buka pukul 8, pukul 9 malam, 10 malam. Tak ada tuan. Saya pergi garden-garden, natang garden tu pun dia kata tutup 11 sampai 6 pagi tutup tuan. Takkan tuan-tuan pukul 4 pagi duk cokok. Halo. Taknya dibuka tuan-tuan oi. Jadi waktu itu waktu paling free. Kalau begitu slow talk dengan Tuhan slow talk Allahu Akbar Alhamdulillahi Rabbil Alamin cuma, cuma slow talk Allahu Akbar Kabira walhamdulillahi kathira mengadu pada Allah seolah-olah tuan-tuan sedang bercakap dengan Allah sedang mengadu pada Allah subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tak mau lagi dah subhana rabbil alamin subhana rabbil ala subhan berapa ramai orang perempuan Semayang malam rajin tapi bunyi tu allahu akbar itu nama dia jangan pandang belakang bila masa abang-abang nak baca slow bang? Jom bulan Ramadan ni kita buat bulan mengadu pada Allah. Ni depan saya ni berapa ramai suami yang tak bagi nafkah, berapa ramai yang suami tak balik, berapa ramai yang anak melawan, berapa banyak jiran yang jahat, berapa ramai yang kita hutang banyak, berapa banyak kita ni ada motor-motor menyusahkan, ada anak-anak menyemakkan, ada jiran aduh sakit mata ustaz. Kalau begitu mengadu pada Allah. Mengadu macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Itu mengadu. Sampai bila nak baca qul huwallahu ahad. Allahu lam yakul lahu kufuwan Allahu akbar subhana rabbil azim. Subhana rabbil alam Subhana rabbil azim. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal Allahu subhana rabbil Mengadu apa? Tu kan mengadu, tu nak cepat habis. Belum masuk lagi yang niat macam-macam. Punya seksa. Allah. Cuba makcik tadi datang mengadu dengan saya. Ustaz, makcik nak mengadu sikit suami. Makcik ni ustaz. Saya pun takut. Apa hal orang tua ni? Cuba abang-abang lepas ni belajar elok-elok semayang. Ini Allah orang sebelah dia budak-budak muda ni berhenti tu tengok dia dia marah pula budak tu apa nak tengok kata dia abang-abang kalau ada orang yang macam itu punya masalah abang ambil penampah bagi kat belakang dia bom sekali Allahuakbar oh dapat pun Jom kita ubah makna semayang tu Kita ubah Kita bercakap dengan Allah Kita mengadu pada Allah Kita seletok dengan Allah Macam kita baca Quran Kita sedang membaca ayat-ayat cinta daripada Allah Bacalah dengan penuh kelazatan Bacalah dengan penuh kesedapan Dengan penuh rasa seronok ayat Allah, kalimah Allah ada depan aku nikmatnya. Wa bansyirin lazina amanu wa amilu salihat. Nikmat Ni nak laju. Wa bansyirin lazina amanu wa amnu salihati anna lahum jannatin tajrim min tahti ahlan ha. Tambah dia apa pula? Kullama ruzuku min ha min samatin rizqa. Qal, oh. Tengok janda pula. Qal, Alhamdulillah. Bila masa nak rasa nikmatnya? Jom, bulan Ramadan tahun ini, kita nak buat dua kenikmatan. Bukan kenikmatan makan yang saya maksudkan. Pertama, kenikmatan solat dan yang kedua kenikmatan membaca Al-Quran. Orang tua-tua dulu bila datang Ramadan telekung dah baru. Khas sejadah dah baru. Beg telekung pun baru. Habuan nak bawa ke masjid tahun ini. Telekung baru Siti Rafiah. Sejadah daripada Madinah punya tu. Minyak wangi abang-abang, jubah baru. Oh Kopiah baru, songkok baru untuk bulan Ramadhan. Nak bagi semangat, minyak wangi baru. Tak nak main dah minyak atas RM10. Saya cukup marah tuan-tuan. Orang ambil minyak atas tu pergi tenyih ke atas jadah. Kita pun sujud. Bau ni. RM5 punya, bukan saya hina. Bunda tu busuk. Kalau wangi tak apa. Ini peletak situ konon-kononnya wangi lah. Kita pula sujud. Allah pegang pula melekat. Pening kepala. Yang mana hak busuk-busuk tu suara beli. Hak minyak watin macam ni hitam tu. Tak minyak masak ke apa dia buah situ. Belilah minyak wangi hak elok sikit. Jangan letak yang buruk. Busuk bau dia. Biar abang datang semayang nanti pakai jubah bersih. Putih. Wah, wow, isteri kata, Ya Allah, suami aku dah berubah. Ya Allah. Sapi sayang, dia pakai jubah saja. Seluar panjang tak pakai. Kain dalam tak pakai. Seluar dalam merah pula tu, nampak. Ini pun parah ni, parah ni tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, saya dah ceramah di Malaysia ni 34 tahun. Inilah kali pertama saya datang ke masjid tuan-tuan ni. -tuan. Jadi kalau tuan-tuan nak jemput balik 34 tahun daripada sekarang insya-Allah. Saya terima kasih pada pengerusi, terima kasih pada semua yang menjemput insya-Allah. Selamat menyambut Ramadan, selamat berenang di dalam Ramadan, menikmati Ramadan, menghayati Ramadan. Dan mudah-mudahan kita keluar nanti dalam keadaan Allah hapuskan dosa-dosa kita. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.